Ya, pada masa sama, Sabah mencatatkan jumlah jangkitan baru tertinggi. Ia dikesan daripada salah satu kluster di negeri terbabit. Daripada 563 kes yang dilaporkan pada hari ini, Sabah masih mencatat jumlah kes harian tertinggi, iaitu 291 kes. Namun ianya rendah berbanding semalam, iaitu 488 kes. Pulau Pinang pula mencatatkan lonjakan jumlah kes positif, iaitu sebanyak 141 kes. Pun begitu, kesemua kes adalah daripada kluster penjara Reman, di mana semua kes ini sememangnya terasing daripada masyarakat, iaitu di dalam komuniti penjara.